Assalamualaikum. Hari ni kita ada Rosie the Cik Wan dengan Aisyah Diarana. Kesimpulannya apa? Kau sekolah ke tak? Menjah. Okey, hari ni kita nak bercerita. Tak ada bercerita pun. Kita nak tanya borak-borak santai dan kita nak tanya soalan-soalan bonus. So, kita akan ada dalam 15 soalan macam tu. Nanti kita sambung part tu. Tapi, ingat tak Aisyah kalah? Banyak gila soalan dia. Oh, banyak. So, apa tu? Netizen sentiasa kecam. So, depo ni. Depo mewakilkan kami untuk tanya soalan-soalan. Sama ada apa ni? Apalah netizen yang nak mengecam tu? Kami fit. Tak mau kita tanya dengan soalan pertama ni. Soalan netizen lah kan. Kami dah rata-rata semua ni tak puas hati nak tanya kat apa. Tapi tak pernah dengar pun netizen nak tanya soalan. Berapa lama Cik Ta bersiap dan terutama sekali nak pilih baju dengan makeup? Contoh, kami jangan nak jawab lagi. Apa macam tak sabar nak jawab tadi kan, tak mau jawab. Apa kata esok kamera shoot. Okey, cari baju paling lagi lama pada makeup. Makeup selalu dalam 25 minit. Tapi kami tak boleh kalau macam hari ni nak keluar, semalam boleh cari baju. Tak boleh hari ni nak keluar, hari ni baru cari baju, memang jangan tak ibu. Sebenarnya hampa nak pergi mana keluar pada rumah pun hampa dah fikir dah. Sehari sebelum nak pakai apa, nak jumpa siapa, macam mana macam tu semua. Makeup pun? Makeup taklah, makeup side je. Hampa okey, makeup selalunya hampa cerewet ke dah? Hampa memang hampa kena makeup sendiri ke? Kalau macam jumpa kami. Makeup sendiri je. Kalau shoot je. Kalau shooting ataupun ada event, makeup artis makeup. Soalan kedua. Soalan ni bonus juga ni, netizen memang nak tanya lama dah. Bergeretak. Depa tanya, Cik Ta ni takut tak nak jadi tua? Ayah netizen yang tanya kami tu, dia tua ke muda? And then dia pun dah tanya, Cik Ta ni takut dah jadi tua, Cik Ta takut dah jadi gemuk? Jadi tua tu taklah takut. Tak takut. Tapi gemuk tu takut. Okay. Takut gemuk lah. Mak Hang takut gemuk lah Aisyah. Takut kan? Mami gemuk aku kurus? Ha, kurus lah. Apa takutlah benda tu. Bukan apa saja kami menakut. Okay, senang. Soalan ni pun orang suka Aisyah. Ha, okay. Mami takut binatang apa atau benda apa? Ulak. Takut ulak. Apa rasa macam? Tak, kalau kami lalu kat tempat tu, kalau berdiri belum rumah kami, kami tahu mesti ada ulak. Ya, betul. Banyak kali berdiri macam tu? Ha, pernah. 2-3 kali lah. Memang ada ulak. Itu maksudnya kalau berlalu tu? Kalau kami lalu, tiba-tiba mengembang belum rumah tu kan, memang ada ulak. Bukan hantu lah. Tak aku. Oh, ya kak. Tadi kan nak cerita hantu, sikit. Hantu kalau dah baca-baca-baca, dia pi kan? Ha, ulak? Tak pi weh. So next question. Kalau tiba-tiba Cik Ta hampa bangun tidur, berat hampa 10 kg? Berat hampa naik 10 kg? Ha, terkejut jugalah. So hampa nak buat apa? Bila berat kita naik, kita jadi stres terlebih makan. Betul tak? Tapi bila orang kata kita kurus, terus macam rasa macam nak kurus lagi tak makan. Ya kak? Tapi kalau orang kata kurus, kami dah berani makan. Oh, soalan ni bonus gila babi ni. Geram aku soalan ni. Okay, soalan ni sangat letup untuk Amar dan Enik. Okay, soalan dia macam ni. Kalaulah Amar dengan Enik ditadikan berjodohan. Jodoh tu di tangan Tuhan kan? Dengan perempuan yang berusia. Ada cinta nyanyi! Ada cinta nyanyi! So, kesimpulannya, apa pendapat Cik Ta? Apa okey ke dok? Anak apa tiba-tiba esok kan Aisyah tengok? Enik dengan Amar bawa girlfriend. Bawa girlfriend 10 tahun tua daripada Abang Hang. Ha. Mak Hang? Kebil-kebil ke? Boleh terima ke apa? Kan, harap tak kot. Okey, senang. Senang ni soalan sangat senang untuk Aisyah dengan untuk Mami. Lagu favourite Cik Ta. Bila Cik Ta rasa macam sunyi-sunyi ke nak dengar ke? Eh, tak ada masuk nak sunyi. Okey. Senang kami bagi macam ni lah. Kita busy. Tak ada nak sunyi. Dan nak melayan perasaan. Kami buat macam all time favourite lah. Kami tak buat macam lagu sekarang. Macam lagu sekarang macam apa sebut lagu sekarang. Lagu ni apa mesin cari saya, okay suka lah. Macam lagu suka dan artis apa favourite. International boleh, local boleh. Oh, kami kalau lagu kami suka tu lagu Pelangi Petang, Sudirman. Ku meniti awan yang kelabu, ku tempuhi lorong yang berliku. Mami, favourite lagu Pelangi Petang Sudirman. Artis favourite apa? Zain, Tuna Liza. Tapi sedap kan lagu Pelangi Petang. So soalan ni sangat sedih ya. So akan siapa-siapa tanya pun akan menitik air mata soalan depan ni. Apa tu? Cerita fobia apa? Oh, kami takut lagu takut tunnel. Lagu tunnel. So maksud dia setiap kali lalu terowong tu apa dia takut? Apa takut dia mutuh ke apa? Bukan, sebab dia macam dia rasa macam dia sempit, rasa macam tak ada nyawa.
Kami macam, kami macam ni, kalau kami fobia orang tak, kami takut macam tempat-tempat yang tak boleh gerak lah. Macam kami fikir-fikir gua-gua ke apa, macam sempit, tak boleh orang takut, tak pernah pergi, tak pernah pergi, tak pernah pergi gua. Okey, kalau gelap paling kami takut lah. Tidur? Kami nak sorang. Oh, tidur buka lampu? Buka lampu. Betul, tapi kami pun suka tidur buka lampu juga. Sebab? Takut nanti kalau orang main tak main tak nampak. Padahal dah gelap lah nampak semua orang. Nampak? Nampak. Kalau orang tu putih. Kalau hak main tu gelap. Tengok. Dekat mulut dia. Ada pindah lagi ni favourite dia. Cheesy. Dia sangat. Ada 9 jenis okay. flavor. Dia ada 9 flavor. Kami cakap sekali lagi. Dia ada sate ayam, sambal udang, petai, cheesy lover yang dekat mulut Aisyah tadi. Daging black pepper, daging salai, sambal hitam favourite Cik Ta. Dan ayam aloha, ayam seafood dan ayam sosis mushroom. Diorang ada ejen seluruh negeri. Dan signature dia is sambal hitam. Sambal hitam. Sebab dia daripada Pahang. So tolonglah dapatkan dekat ejen-ejen semua. Kita bagi semua sekarang ni, tolonglah beli. Dan penting yang pentingnya, dia punya tagline dia apa Cik Ta? Sejuk gebu, panas pun gebu. So dia 10 hingga 12 minit. Okay, so jangan lupa dapatkan Anak Dol Pizza. Setiap rumah mesti kena ada. Wajib untuk bulan puasa dan sahur. Sahur. Okay, bye. Okay, ni soalan bonus lah. Apa Cik Ta nak buat tiba-tiba kalau Zain kata, sayang, saya nak kahwin lain. kalau Daddy kata kat Mami, Daddy nak kahwin lain. Saya rasa Mami buat apa? Mami ni eh? Mami naik hantu eh? Mami... Tak, masalahnya kami tak dengar ni perkataan tu keluar daripada mulut Zain. So, kami tak tahu nak buat apa lah. Kena benda tu kena keluar dulu. Baru kami boleh bertindak. Baru hampa keluar lah hantu hampa. Haa, betul. Sebab sekarang ni kataan tu keluar daripada mulut hampa. So kami... Kesebenarnya? Tak tahu lah, tak boleh imagine. Tak tahu lah Zain berani ke tidak kan. So okay, next question. Hampa rasa kalau Zain cakap macam tu ke kami, kami apa reaction kami? Kami rasa hampa tak jejak tanah. Hampa akan melompat. Melompat lebih tinggi. Melompat lebih tinggi dah terbang. Tak turun dah macam ni. Hampa macam tu. Dia tu. Haa, faham tak? Apa perasaan, apa pendapat Cik Ta kalau orang kata Cik Ta ni boleh berlakon macam tu, melawa macam tu semua lah. Tak boleh berlakon watak-watak heavy jadi kampung semua-semua tu. Macam ada director, ada orang lain kata. Orang kata Cik Ta tak boleh lah watak-watak dia kalau nak bagi. Rasa watak-watak macam tu. Rasa director yang bagi statement, dia dapat tengok lah lakonan. Tolong Google. Kami pernah berlakon Dosa Siapa. Top 5 untuk Anugerah Screen. Tapi sebelum tu kami tak ingat drama tu dengan Fauzina Mawi. Dengan Fauzina Mawi kami jadi penyakit AIDS. Bersakit AIDS, tercalon untuk Anugerah Seri Angkasa. Anugerah Seri Angkasa. Kebanyakan dulu drama-drama kami macam tu. So orang mungkin dah tak nampak lakonan kami yang dulu. Sebab dia orang nampak lakonan yang sekarang. Aisyah? Tak apa, Aisyah mengantuk. Biarlah. Soalan saya kasih sangat dia sampai mengantuk. Lapak ke tu? Lapak. Dia sebenarnya kalau lapak macam ni, Cik Ta buat apa Cik Ta lapak kat? Kami buat kerja senang. Panaskan makanan dalam peti air. Dah settle. Makanan apa tu sebut, Sat? Apa lagi? Pizza lah paling senang. Favorite Aisyah untuk hari-hari. Bukan favorite Aisyah je, Zain Amaini. So, Cik Ta akan prepare pizza yang paling senang di dunia. So, inilah favorite. Tunjuk sikit depan dia. Ini favorite pizza Cik Ta dengan Aisyah. Betul tak Aisyah? Tak apa sebab Aisyah ni lepas kita tanya soalan dia lemau lah sebab dia dah lapar. Betul. Tapi kita dah keluarkan dah tadi pizza dekat peti tadi. Kita dah masak dah Aisyah. Kita dah masak dah tadi Aisyah kan? Betul. Dah masak dalam microwave. Berapa minit Aisyah kita masak tadi? 15 minit kan? Cik Ta ni suka masak dah? Dan suka mengemas dah? Tak suka masak tapi suka mengemas. Sebab kami rasa tau apa ya? Kalau kami tak mengemas, tak ada siapa pun boleh kemas. Tapi kalau kami tak masak, still semua orang boleh makan. Cakap je lampau punya kan? Duh, tak cukup masak. Kami tak pernah rasa Cik Ta masak tapi kami mengemas tu kami selalu nampak. Kami jom, kami nak pergi Blok M. Blok M kan? Blok M ni tempat paling kemas di dunia ya. Hampa boleh jual kain macam jekyll. Hampa boleh jual kapet. Hampa boleh jual semua benda. Semua benda ada dalam tu dah hampa boleh pengsan. Hampa nak masuk, hampa jumpa lah. Binatang-binatang kecil. Okey, sekarang ni. Untuk hari ni kita dah tanya soalan semua. Cik Aisyah pun nampak macam layu sebab dia belum makan lagi pizza favourite dia. So, apa kata kita pergi panaskan pizza. Next, kita tengok apa yang kita sediakan untuk hari ni. Okey, jom! Okey, inilah favorite pizza keluarga. Sedap.
Cik Star. Betul? Ini memang sebab sedap. Apa? Sebab apa? Sebab cerita-cerita kenapa? Sebab pizza dia tekak Melayu. Okey, faham. Lah. Okey. Kan? So ni memang sedap. Memang sedap you all. Kalau you all tengok pun memang sedap. So pizza ni nama dia Anak Dul Pizza. Okey. Apa dia orang tak hashtag dia orang apa? Panas penggebu. Sejuk penggebu. Yang bestnya sebab apa tau? Kita boleh makan seisi keluarga. Betul. Letak dekat rumah, letak dekat peti saja. Macam Cik Tan ni berkejaya, masuk dia hari-hari syuting. Ha. So untuk anak, untuk laki dia, dia buat macam ni je. Dia kata okey, sayang, I nak pergi. Nah, makan ni saja. Macam yang ni? Betul. Apa akan tapau buat dia kan? Dia selalu kalau nak pergi sekolah memang suka nak bawa bekal. So dia bawa bekal je pergi sekolah. Lepas tu macam Amai ni kalau balik main golf tu tengah malam, mami apa, ada kan? Apa nak makan? Main pandang ke pizza. Memang senanglah. So, nak cakapnya dulu dia orang ada restoran ni, dia buka dua restoran, satu dekat Jerantut, satu dekat Temelung. So, dia orang dapat idea lah nak buka ni sebab ramai orang nak. So, sekarang ni dia ada agent di seluruh negeri. So, tak apa, so, nanti daripada agent-agent dia sebab senang. Betul kan, Kak Abang? Tak. Dia dah terpedah dia. Tak perlu tak. So, nak cakapnya, ini memang patut ada di setiap rumah. Betul? Untuk memang family. Memang simpan untuk family lapar tengah malam. Dah macam ni lah. Untuk apa. Okay. Sebenarnya kita nak masuk puasa ni. Untuk puasa wajiblah ada. Betul. Untuk berbuka. Untuk sahur. Ya Allah, sahur ni macam betul. Orang macam malas nak buat apa. Kita masuk dia senang saja. Kadang-kadang memang laki kami tak nak makan nasi. Ha, sebab dia macam muih. So, kita bagi yang ni je. Dia senang saja. Kita keluarkan. Betul ya, Teksa? Dan kita masukkan dalam microwave oven 10 minit. 5 hingga 10 minit itu ikut oven apalah, cap apa, tapi terus siap dan sangat-sangat sedap. Tolonglah dapatkan Anak Dul Pizza ni sebab dia sangat-sangat sedap. Tengok budak ni sangat letup. Masuk Syah. Tengok dekat mulut dia ada pizza lagi ni, favorite dia cheesy. Dia ada 9 jenis okay, flavor. Dia ada 9 flavor. Kami cakap sekali lagi, dia ada sate ayam, sambal udang, petai, cheesy lover yang dekat mulut Aisyah tadi. Daging black pepper, daging salai, sambal hitam favorite Cik Ta. Dan ayam aroha, ayam seafood dan ayam sosis mushroom. Diorang ada agent seluruh negeri. Dan signature dia is sambal hitam. Sambal hitam. Sebab dia daripada Pahang. So tolonglah dapatkan dekat agent-agent semua. Kita bagi semua sekarang ni, tolonglah beli. Dan penting yang pentingnya, dia punya tagline dia apa Cik Ta? Sejuk gebu, panas pun gebu. So dia 10 hingga 12 minit. Okay, so jangan lupa dapatkan Anak Dul Pizza. Setiap rumah mesti kena ada. Wajib untuk bulan puasa dan sahur. Okay, bye.